Selamat pagi. Sudah bangun belum, weh? Ikan sedang memanggil. Kucing Tasik Gubir. Nek. Selamat pagi. Hello guys, selamat pagi dan welcome back to my channel. Hari ni saya pergi satu tasik lah yang belum saya pernah pergi lagi. Walaupun saya all-out start lah, tapi saya tak pernah main lagi tasik ni. Banyak kawan duk bagi tahu kata tasik ni tengah lasak lah. So kita selalu kerap mengaitkan Toman wajib kena main, dia kata. So hari ni saya main sini cubalah. Saya ada di Tasik Gubir hari ni. So orang kata lain padang lain belalang lah. Kita main cuba tengok, tak pernah main. Nanti kita sambung balik. Kita tunggu tekong main dulu. Nanti nak naik barang apa semua lagi. Tak tahu jejaki yang betul itu kat mana. So lah kita tunggu lah. Tunggu tekong main dulu. So nanti kita sambung balik. Stay tune. Dia pun yang mana oh? Saya. Boleh ke? Dia tak ada tempat sembunyi. No. Ini kali lah. Oh. Hai. Tak pakai mata hook kah? Macam ni betul lekat. Apa jadilah.
Oh, tak kena, tak kena. Beda. Boleh angkat dulu. Yeay, Toman Gubir. Yeay. Bui dah. Mana pulang? Oi. Libai dah. Libai dah. Okey. Ui. Hey. Ada ketuk mah. Dia nak pi. Paling dia. Dia lakon ni. Dia lakon lah. Dia tak tewas lagi yo. Sampai. Oh, tapi bawah ada kayu. Ada kayu tak. Nampak saiz besar mah. Ibu sang beri se, to boleh ha. Ibu mi kia lu kuai. Belum lagi. Dia belum KO lagi. Kayu. Woi, mungkin ni. Lawan tu besar oi. Besar. Oi. Saiz padu. Oi, tapi kena sikit. Kena atai kepala. Layan slow-slow. Ojak. Oh, masuk mata. Dia lakon ni. Tak. Oh,
Oh ya sai tu. Buan. Ketok kepala sikit. Popak. Ho. Aduh geng. Ambil grip tu. Bye bye. Oh tak kena. Ambil. Ambil dulu. Kolonen. Lama. Nen. Tengok standby.